Halo, friend. Hello friend, welcome back to our channel. Tentu chat di chicken tandoori. Baslap waya ini bertayap ni dia chat dia hai chao lam tu. Buat ding chao la đó em tu. Dang ya tu. Buat go. Dekat tu ada ini dok share chicken. Ini ada habat kami ni. Nak snake ya, kok snake. Habis ya, habis. Side nak ya tu. Katu dah tak por ber ni kerau, you miss ya ni dok. Kini kesing rasun itu. Pada geran jua. Chili powder. Cermit. Ya belum. Ya pinyang ya pinyang kacang saya. Tumis nak ya tu. Tadi biar mis damet kele bawi, katu yura sendon sawas dek tu. Tun khara no ini tu. Gini ya piang amul batar. Kita ya tu ini. Dah ingin ya piang atu dah hoi ber ni dok. Sedek ya.
Shillong damet iwi. Kau ya Shillong met iwo darak ya ban ya. Damet so yo. Kadrong ni sasana din kudet ya. Đó nha. Dah iwi baik-baik tu yo. Urak tu yo bam ya. Perlu kerja ada BSD, kata sedang nak ya bang. Dan sedang nak ada. Oh, look. Wow. Yes. Just. Oh. Jarang ah. Lah. Wah. Rumput betul. Bang lah. Mam, ya. Ya, ya. Just die. Giờ bày bạ, đặt đập béo băm. Cái đoạn này là băng không? À. Đoạn pray này. Snaba like, subscribe, dan share. Jadi tu ampu subscribe, like, snaba subscribe. Kedua tu ni, kubla cibon. Kubla cibon, bak.